Okey, akak dek mana? Akak di Tanah Merah, di mana ialah yang penting hari ni ialah kita nak shoot, kita nak tengok ada apa di galeri komuniti Pak Anakai Cina Kelantan. Sebab akak ialah Pak Anakai Cina Kelantan. Dia nak tunjukkan budaya dan warisan dan sejarah di apa tu Pak Anakai Cina Kelantan. Hak lo ni happy-nya sebab bukan setiap hari buka dah. Dia kena ada appointment. Kita ada Mr. Charles Yap. Charles Yap, Y-E-A-P. Kalau nama Kelantan dia Pok Su lah. Kalau orang Kelantan ni ada nama Kelantan, Pok Su. Okey, Pok Su ni dia akan tunjukkan ada gapo sini. Ya, boleh tunjukkan kita pun akak sendiri, akak Cina Kelantan ni, Pak Anakai Cina Kelantan, akak sendiri nak tahu asal usul akak sendiri, sejarah Cina Kelantan sendiri. So ramah supaya ramah lagi budak-budak muda, generasi muda boleh tahulah apa dia tok moye dia dulu. Okey, Mr. Chow, foto tolong koyak sikit ada apa. Gitu. Selamat datang kepada galeri Pak Anakai Cina Kelantan kita ni, bertempat di Tanah Merah, tepi jalan baru ni lah. Jadi kalau kita tengok daripada sini, rumah ni memang dia tinggi, kaki tinggi. Pasal bawah tu kita bolehlah sipai-sipai barang-barang kita. Lepas tu nak pera ayam itik ke lembu ke badak lah. Kambing-kambing lah. Mengembek malam-malam. Jadi kalau takut ada itu pun banjir ke apa pun, kita ada buat perahu bawah tu. Bawah tu ada perahu. Jadi lepas tu kita naik tengok lah. Rumah lagu ni lagu ni lain kita ada, kalau ada orang lihat Pak Anakai di Melaka, Pak Anakai di mana lagi, Penang kan? Penang ada. Tapi kalau hak Kelantan, rumah dia lagu ni lah. Betul. Kalau Chinese bagi kamu kau jiao di apa? Elevator. Okey. Lain daripada tempat-tempat lain. Ni ialah Pantai Timur, dia ni Kelantan. Okey? Jom. Sana royak yang pasal gini kita start dengan Serambi ni. Serambi ni tempat kita jamu tamu. Dan juga connection mana perhubungan keluarga di kawasan ni. Serambi deh. Serambi kita. Maksudnya minum teh, minum teh, makan buah, sekut mayak, sekut tawa. sekut tayo. Kalau nenek kawan dulu dia gini, dia isak makan sirih tu, sirih. Cina ni makan sirih. Isak pokok daun. Selo situ. Selo, rida kecek. Kalau ni kat panggil beranda deh. Bagi apa ni? Beranda ataupun Serambi. Serambi. Kiri ni ada. Lepas tu dia tak ada pakar. Dia tak ada pagar. Dia memang tak ada pakar. Yalah kawan dulu jatuh bawah. Tapi budak dulu kalau dia jatuh dia boleh bangun sendiri. Lah ni tak tahu. Pasal ada pagar semua. Dan ni bangun hospital. Dulu kan, ingat ya. Sebelum tu ni ialah Kak K. Kak K lah. Kak K lah, YouTuber dari Ada Syuk. Okey, akak channel Ada Syuk. Okey, kita nak Ni akak channel, okey? okey. Dulu ada berapa sini lah? Dulu kalau dulu kan dia ada macam satu plank di sana, maknanya kayu lah. Dia panggil apa? Bedung. Bedung. Jadi bedung ni kalau lah kita mari kita pijak atas bedung ni, memang dia kena sakit lah. Kena sakit. Jangan Kena marah, kena marah. Mana? Dia ajar sebab tu kalau Cina dulu kalau dia mau pijak tu, kalau macam orang kita nikah bawa Cina tu, menatu tu, dia suruh balik. Nampak? Jadi kepala dua. Apa yang kita kena buat? Kita kena lakar. Okey, jom kita anggap sini ada satu benda. Kita lakar dulu. Okey, lakar. Homak, lakar. Okey. So, tak reti Cina, bahasa Cina, ni nama dia Cilantan Husen Huaren Wen Wu Guan. Maksudnya Cilantan tu Kelantan, Husen Huaren tu Pak Anakai lah. Pak Anakai. Cina dilahirkan di sini dengan galeri lah, Wen Wu Guan galeri. Okey, kita bagi Mr. Chow ya, Pok Su. Cerita sikit lah. Okey, kita tengok di sini. Kita jadi turis lah dah. Jadi yang ni kita ada dua elemen di sini. Satunya adalah layar wayang kulit. Satu tu adalah desain ataupun kapangan desain Cina lah. Ala Cina. Apa yang dia
Royak sebut di sini adalah kita galeri ni adalah seumpamanya wayang kulit yang menceritakan apa perkara-perkara peranakan Cina Kelantan di Kelantan ini. Jadi inilah satu lambangnya untuk kita punya galeri galeri kita lah. Cerita, ada cerita. Ada cerita dia. Ada cerita. Kenapa dia ada di sini? Sebab sejarah tu namanya history. Ah. History tu orang punya cerita, his punya skrip. Wayang kulit kan ada nama kan kata Melayu kan ada moyo. Ada di belakang sana. Nanti kita akan pergi jumpa dengan patung-patung dia. Okey. Jadi okey di sini adalah galeri peranakan Cina Kelantan yang mana dia telah disumbangkan oleh satu orang yang hebatlah di Tanah Merah ni, ayah anda. Ada dia. Uncle. Uncle, tapi uncle sudah tidak ada lagi. Dia Encik Yak Bonjang lah. Jadi hasrat dia ni untuk membagi tahu orang ramai apa dia dia panggil culture ataupun budaya peranakan Cina Kelantan ni. Macam mana kita hidup dan asal kita daripada mana dan ke mana kita nak pergi. Jadi ini adalah rumah ni, dia ada 3 bahagian, iaitu serambi, rumah tengah dan rumah ibu. Jadi rumah ibu ni adalah tempat yang kita ada sembahyang dan juga bilik-bilik. Yang adik ni akan jadi bilik tuan rumah dan adik ni adalah bilik anak-anak. Jadi yang cerita ni akan diceritakan di bahagian bangunan. Jadi okey, kita pergi ke next. So rumah ni memang rumah lama lah. Memang Untuk dijadikan galeri. Bukan contoh-contoh rumah built for museum. Ni tempat dulu ni memang Asal rumah asal. hidup. Rumah ni rumah di mana ayah membesar. Dia besar di sini dan juga saya juga besar di rumah ni. Maksudnya macam kalau Melayu juga rumah pusaka. Rumah moyek. Rumah moyek lah. Berapa tahun dah rumah tu? Yang ni 90 tahun lebih lah. Tak 90 sampai tahun. 100 lagi lah. Muda lagi. Maksudnya macam kayu. Tapi dia asal ori. ni. Dia Kayu ori. asal lagi. Ya, ya, saya. Bagi angin masuk. Dan kayu pun dia kayu cengar. Kayu cengar. Memang leher lah. Dibagi tahu oleh ayah lah. Okey. Memang tak pernah saling lagi lah. Tak pernah salah. Tengok tu. Dia bakar, dia tak bakar paku dia tengok. Tak tengok. Dia susun. Dia masuk-masuk kan. Tengok tu. Jadi kita tengok daripada sini rumah ni, dia ada ciri-ciri, 3 ciri-ciri. Satunya kita tengok dia punya tulisan Cina dan juga dia panggil yang apa ni? Lela. Dia punya panel. Panel ini adalah ciri-ciri orang Cina. Yang pakai sarung ini dan untuk harian, sehari-harian, dia ciri-ciri Melayu. Dan singgora, iaitu bumbung singgora ni adalah ciri-ciri daripada Thailand. Dia original lagi ada. Original. Yang singgora. Bukan yang Dari Thailand. daripada Thailand tapi buatan sini juga sebenarnya. Kalau rumah kayu ada pakai singgora. Ada tak? Jadi sekarang ni masih lagi ada buat singgora, tetapi dia punya saiz tu ada berbeza. Pasal yang dulu dia kecil sikit. Sekarang dia besar sikit. Bukan, yang dulu besar sikit. Kalau ni ada lagi tak boleh buat. Kan? Ada lagi lah itu buat. Ada lagi. Okey. Jadi yang next kita pergi ke kedatangan apa ni orang-orang Cina daripada luar lah ke Asia Tenggara. Bukan saja Malaysia tapi Asia Tenggara. Dia ada 3 gelombang. Satu gelombang adalah sebelum sebelum abad ke-16, iaitu abad ke-15. Dan sebelum tu kita ada orang-orang Cina mari ke sini umpamanya pergi ke Melaka. Dan dia ada perhubungan di antara raja dan juga emperor ataupun raja di negeri Cina. Jadi dia ada perhubungan. Yang gelombang kedua adalah 16 abad ke-16 dan ke-18. Yang masa inilah yang peranakan di Terengganu dan China mari di gelombang kedua. Di sini kita mari itu adalah kita lari daripada peperangan dan juga kebuluran ataupun teks yang tinggi daripada China. Lepas tu dia akan berhijrah ke sini untuk survive, untuk hidup.
Jadi di sini adalah gelombang ketiga yang mana dia adalah abad ke-19 ke-20 yang masa inilah yang kita mari untuk nak cari rezeki. Umpamanya getah dan juga timah. Jadi di antara perantaran dalam tiga-tiga gelombang ni memang ada banyak histori ataupun sejarah yang kita boleh tengok. Apabila kita sungguh-sungguh berminat, kita boleh banyak lagi kita boleh belajar dari sini. Jadi yang inilah penhijrahan orang-orang daripada negeri China ke Malaysia. Ya. Okey. Dan apa bukti? Bukti-bukti penhijrahan ini tercatat dalam buku-buku ataupun catatan-catatan di dalam di dalam buku-buku yang ditulis oleh penulis-penulis daripada China. Okey. Di antaranya Zhu Mingzi yang awal sekali. Lepas tu yang ni Tao Yi Ziliet adalah satu macam satu rujukan untuk tulis apa dia, di mana ada Penduduk lain. ada pulau, ada apa-apa, dia macam satu roadmap. Okey. Lepas tu ada Mingzi Lu dan juga Tita Raja Pelayaran keempat. Yang ni yang mana Cheng Ho akan rujuk kepada yang benda ni dan ada tulisan yang mencatatkan dia mari ke Malaysia. Cheng Ho 14-12. Cheng Ho, Laksamana Cheng Ho. Ya. Okey. Dititah oleh raja lah. Lepas tu yang komplit sekali yang ni maupun tu adalah dia punya macam satu peta yang mengatakan di mana ada saluran sungai, di mana ada tempat-tempat peletakannya, ada bukit atau gunung. Ini adalah demonstrasi mana? Yang ni Kelantan dan Thailand. Kalau kira Kelantan dia adalah di ni. Ini adalah di sini adalah Sungai Kelantan. Sungai Kelantan. Umpamanya macam tu. Jadi Sungai Kelantan sini. Jadi inilah peta yang digunakan oleh Cheng Ho masa tu. Lepas tu yang komplit yang banyak sekali catatan adalah dalam Hailu. Hailu ni dia ada buat gambaran dalam tulisan macam mana kehidupan di tanah air ini. Umpamanya di sini dia ada sultan-sultan, dia duduk dalam satu macam istana dia, rumah dia lah. Dan keduanya, okey, apa kehidupan harian dia? Dia akan bersama dengan pembesar-pembesar sana untuk buat mesyuarat, ya, berbincang dan apa. Dan kita punya askar-askar ataupun ya, askar-askar akan marching lah, jaga kawasan tu. Dan juga orang akan sembah. Gambar ni dari yang ni kita Abang Mi kita yang buat. Seorang pelukis kartun yang amat soho di Malaysia lah. Jadi yang ni kita kira upah jugalah dengan separuh upah, separuh hadiah, sponsor lah. Jadi ini adalah ini gambaran waktu tu lah. Waktu zaman tu ya, yang dapat daripada Hailu. Oh, yang didapat pada Hailu. Hailu tu dia Penulisan tu lah. dia penulisan, dia deskripsi dia. Deskripsi dia kita reflect masuk dalam gambar kita. Untuk Gambar kita lah. imagination. Kita boleh tengok. Jadi di sini adalah tempat-tempat perkampungan peranakan Cina Kelantan. Maksudnya ni overall untuk Kelantan. Untuk Kelantan, ini Kelantan, dia sampai ke Wangusang dan Pulau di sini. Jadi kebanyakan kita kalau kita tengok perkampungan ni di tepi sungai. Kerana kita nak dapatkan sumber air dan kita banyakkan aktiviti harian adalah menanam tanaman yang mustahak. Kita mula dengan tanaman
untuk teror anak bini dan kemudian kita menghala ke penjagaan Oh, kebanyakan. maksudnya anak kecil nak kata ni, Ya. pada awal memang involved dah dalam pertanian. Pertanian. Memang kita mari sini kita apabila Kita sungai Kelantan, ada tanah, ya, Inilah. sini. Jadi kita tanaman dulu. Tanaman lepas tu kita masuk ke bidang perniagaan dan juga bermacam-macam. Jadi ini adalah perkampungan. Perkampungan yang kita kata di Kampung Cekpo, Cina Cekpo. Cina Cekpo. Cina Cekpo ni tulis sini. Mana? Kota Baru ah? Ni. Kawasan Kota Baru lah. Cina Cekpo. Dia kata Okey. Jadi kita tengok dia di sini model dia. Dia di sini dia ada di tepi sungai. Banyakkan di tepi sungai. Ya saya. Lepas tu dia adalah rakit-rakit, ya, untuk kegunaan harian. Pasal dia kadang-kadang dulu dia memang dia basuh ataupun mandi dekat sana lah. Lepas tu sumber air untuk tanaman di atas tebing. Yang tu kita boleh tanam jagung, padi, ada yang tembakau, pasal tanah pasir. Lepas tu kita ada juga pokok yang pendalaman sikit kita ada pokok getah dan juga sampai ke hari ini adalah pokok-pokok kelapa sawit. Ciri-ciri dalam pemandangan di sini adalah dia jarak daripada satu rumah dengan yang lain tu adalah jauh. Kenapa? Pasal kalau kita kata penempatan biasanya dia akan duduk dekat-dekat. Pasal untuk security. Jadi di sini maknanya dia akan kita kan bahawa security ataupun keselamatan di Kelantan ni adalah boleh keluar. Baik. Jadi kita tak perlukan yang dekat. Yang itu adalah satu logik. Ya, saya logik dia. Lepas tu keduanya logiknya adalah tempat-tempat ni dia mungkin juga ada pemindahan daripada lain untuk ditempatkan di dalam rumah ataupun tanah masing-masing. Sumpama rumah ini dia boleh alih. Jadi apabila dia alih, okey, tanah dia macam ni, okey, dia hanya masuk dalam tanah dia. Yang ni tanah dia akan masuk. Jadi dia tidak kata dalam satu bidang tanah dia semua ada di dalam itu. Jadi dia berpecah. Okey. Jadi di sini kita tengok adalah dia punya satu ciri yang kita tidak akan lupa atau tidak tinggal, iaitu rumah nama marga keluarga. Surname ataupun dia panggil family name. Yang mana kita ada Yap, Hui, Leong, Neo ataupun Tiong dan Chan dan sebagainya. Tetapi oleh kerana di sini kita tak guna perkataan Cina, maka kita dapatlah semua dia punya ejaan dia. Ejaan dia berbeza. Oi, actually yang ni kadang-kadang kita panggil Wong, tetapi banyak dalam kalangan kita adalah Owi, Owi dan Owi. Semuanya sama tetapi ejaan dia lain. Hokkien. Ya. Dengan Hokkien. Sebenarnya dia sepatutnya sama. Jadi ini adalah satu perubahan yang dibuat oleh kerana situasi semasa. Okey. Jadi kita Ini yang paling menarik. Saya rasa ni. Nah, posu. Bapa dia panggil posu dia nama. anak bos. Sebab dia Yap, Saus dia. Dia nama sama dia nama orang panggil nama kapur lah kan. Nama kata dia posu. Jadi memang biasa. Pak anak Kelantan ni dengan nama panggilan Melayu deh. Memang Dia nama Mak Dau. Saleh ada, Mak Dau ada. Mek Bunga pun. Mek Bunga. Jadi Mek Bunga ni dia bukan panggilan saja, tapi malahan dalam IC dia. IC. Katalah yang ni Yap Mek Bunga. Yang ni adalah nama dalam IC dia. Kad pengenalan dia. Yang awang kecil. Yang ni satu ramai orang kenal. Betul. Ya. Ada Lau Awang. Tam Mek I. Ramai yang kita pakai Mek.
Mak kui. Kalau perasan kan lah Ni kalau tu kira cik lah. kalau kita pergi pasar kan Ha. macam lah ni tu pasar akan mego pasar macam tu lagi kalau kita pergi beli teh mek. Mek. Apa ni? Nak beli apa? Nak beli apa tu? Tapi orang Melayu dengan Melayu pun panggil mek juga lah. Panggil mek tu kiranya saudari. Mek. Dia gini kalau Mok pun mek juga. mak pun mek juga. Dia kalau kata contohlah macam kita ni orang muda. Ha. Orang tua panggil kita mek juga. Mek tu untuk muda, orang gadis muda. Dia bukan dia merujuk panggilan sebagai tanda hormat. Dia betul. gitu. Sebab kita zaman lain ni kalau kita walaupun perempuan tu umur dia tak tua tapi kita atau muda kita panggil dia kak juga. Hormat. Tanda hormat. Ya, Kita saya. tak panggil dek, kita panggil kak. Macam abang kakak-kakak kita lah. Dia mau panggil mek ye, mek tua, mek ada, mek kok ada. Mek Tahu. mek Yang tu Yalah. kakak saya yang muda sekali lah. Mek tok. Mek tok. Mek tok. Jadi kita pergi ke komuniti kita di sini.